Zaman Imam Malik duduk di Madinah, ada seorang pelacur wanita. Nama pelacur buat kerja tu je lah. Tapi bila dia meninggal dunia, atas nama Islam, dia tu Islam. Jadi kena urus mayat dia cakap Islam. Panggil seorang makcik, semua pakat tak mau urus, panggil seorang makcik tukang mandi mayat. Panggil dia suruh urus mayat ni. Sambil duk mandi jurus tu je lah. Duk jurus mayat tu. Ni makcik ni dengan tangan dia tu, duk kata ni. Ni, apa kali buat jahat ni. Apa kali duk zina dengan orang ni. Tak ada kerja lain kan. Sambil duk mandi tu, sambil duk tangan tu, duk tampak mayat pelacur tu. Takdir Allah Azizan, Allah bagi tangan makcik tu lekat dekat mayat ni. Lekat dekat mayat ni. Masa tu heboh orang, kejiau apa ni. Lah sekali panggil ulama-ulama, semua ulama pakat turun mai. Ni kes ni pelik ni. Tanya ulama nombor satu, Tuan Syekh, kita nak buat macam mana ni? Ada makcik tangannya lekat pada mayat. Mayat nak kena urus, nak buat macam mana? Ulama nombor satu jawab, macam ni lah. Kita kerak tangan makcik tu, kita tanam dengan mayat. Nampak macam mana? Kena kerak tangan, mayat nak kena urus. Tanya ulama nombor dua, ulama nombor dua kata, tak payah kerak tangan makcik tu. Tanam terus makcik tu dengan mayat. Tunggu lah. Akhir sekali panggil Imam Malik eh? Imam Darul Hijrah. Wahai Tuan Imam, macam mana kisah apa semua ni? Imam Malik datang jumpa dengan makcik hak mandi mayat ni. Dia masuk dalam tempat mandi tu, dia kata, wahai makcik, aku nak tanya kamu, waktu kamu mandikan mayat ni, kamu kata apa? Kamu mandi mayat ni, kamu kata apa? Makcik tu kata, saya tak kata apa. Dia kata, tendek tu. Saya tak kata apa. Cuma saya kata, kata juga lah. Cuma saya kata ni, apa kali dia buat jahat, apa kali dia buat zina, tak ada kerja lain kan, yang nak cari jantan tu boleh buat. Imam Malik sebut, wahai makcik, bila kamu bercakap sebegitu, kamu dah tuduh dia buat zina tu, kamu wajib bawa 4 saksi. Kamu wajib bawa 4 saksi. Imam Malik, makcik kata kepada dia ni, sebab makcik kenal dia ni pelacur, memang kerja dia pelacur. Bahasa mudah je lah, name tag nama pelacur, senang. Makna memang duk kata je lah. Imam Malik sebut apa? Makcik, bila kamu kata sebegitu, kamu tetap wajib bawa 4 saksi. Kalau kamu tak boleh bawa 4 saksi, kamu perlu disebat 80 sebatan. Sebab tuduh orang buat zina. Pak je lah. Terah macam tu pun kena hukum je lah. Akhirnya apa jadi Ustaz? Makcik tu tak boleh bawa 4 saksi je lah. Makcik tu dihukum depan banyak tersebut. Duk sebat lah. 1, 2, 3, 49, 50, 51, 78, 79. Takdir Allah, sebab kali ke 80 tangan makcik hak melekat ni silan terlepas daripada mayat pelacur tersebut. Sejak pada peristiwa tu, Imam Malik digelar la yufta wa malikun bil Madinah. Siapa pun tak boleh bagi fatwa bila Imam Malik duduk di Madinah. Kes ni lah silan. Alhamdulillah. Tapi hari ni kita cuba tengok apa ramai duk cakap black-black ni. Lepas tu kita tak betul lah. Tunggu. Budak-budak sekolah duk melawak pelak-pelak ni. Apa ramai? Ni haduk mengaji ni pun ada juga duk melawak kawan-kawan. Ada. Hak tak mengaji langsung tak? Lagi banyak. Lepas tu kita minta sekalian. Bab macam ni tolong hati-hati. Bab macam ni bab sensitif. Sebab dia melibatkan maruah. Jangan melawak bab ni. Nak kata kat orang Ustaz, tolong pastikan betul-betul. Tak pasti Ustaz, jangan cakap sekalian.